Tulang tu tidak wajib bagi, yang wajib dibagi hanya daging. Urat, kulit, keting ke apa dia, kaki ke apa dia, misalnya orang minat, wih, tak ada masalah. Bagi tak ada apa. Tapi hok dikira hok wajib dibagi daging. Sebab dalam binatang hok paling afdal adalah daging dia. Tulang ada setengah orang makan, ada setengah orang tak makan. Yang ambo nak makan wih kat ambo lah. Tak boleh bagi dah, bukan tak boleh bagi, boleh bagi tapi hok wajib bagi tu daging lah. Kalau kita bagi tulang, bagi tak bagi tak sah. Bagi daging dah, nak bagi tulang ikut kita lah. Atau orang lah minat berahi kau berapa dia. Kita makan belakang apa-apa kita ni. Ibu sawak pun makan. Kau asal boleh makan saya. Kali kuku pun makan. Setengah orang tu ni. Ha. Lah ni kulit lembu pun makan. Guting buat ke? Buat ke puk ni. Lepas ni bulu lembu pun makan. Tak tahu. Buat kita. Jadi boleh makan. Hak wajib dibahagi hanya daging sahaja. Ha. Lagu tu.